banyak orang telefon saya. Sebab Azmi sebut kata Menteri Kanan. Ada ramai yang reporter menghubungi saya. Sebenarnya saya pun tak tahu siapa yang sebenarnya dimaksudkan. Saya beranggapan bahawa perkara ini sengaja diadakan untuk mengubahkan perhatian daripada masalah yang dihadapi oleh pembangkang dalam pekatan mereka. Cuba create satu perkara yang boleh menimbul tanda tanya dan menjadi polemik. Sekaligus dengan harapan orang akan lupa tentang masalah yang dihadapi oleh pembangkang. Saya kira kalau seorang menteri, kalau dia nak berhenti, ada sebab dia nak pergi jumpa Azmi, beritahu ke Azmi, Azmi tak pernah berhenti. Kalau dia nak berhenti, dia bagi tahu kepada dan berhenti. Jadi, ini saya rasa cuma penipuan lah. Ya, nak mengubah kerajaan. Yang jadi Perdana Menteri ini ialah Datuk Najib. Jadi kalau orang tu nak berhenti, tu juga Datuk Najib tu. Pertama, keduanya saya perhatikan juga dalam politik ni Azmi ni musuh lah. Kalau tak, kalau nak bagi tahu orang lain daripada PM pun, bagi tahu saya pun salah. Letak jawatan dulu, betul join lah. Kan? Jadi saya tak nampak lah, saya ingat ini saya rasa lah pembohongan saya. Sebab dua perkara ni, kalau kita nak tak jawatan, jumpa PM. Yeah. Kalau kita nak beritahu kepada kawan, bukan Azmi lah kawan dia. Yeah. Sebab dia pasal nasional, saya lah kawan dia. Tapi tak sabar beritahu saya pun, nak berhenti.